Assalamualaikum and hi guys. Ikuzo, Yarudomo. Okey, hari ni kita nak throwback sikit zaman-zaman PlayStation 2 tengah hot dulu. Rasanya pernah borak kot pasal benda ni kat channel lain. Warrior Orochi ataupun Musou Orochi adalah video game yang berstatkan brawler di mana ianya adalah crossover dua siri video game popular koi pada tahun 2007 iaitu Dynasty Warrior dan Samurai Warrior. Maybe ramai tahu detail pasal ketiga-tiga game ni, Samurai Warrior, Dynasty Warrior dan Warrior Orochi. Tapi hari ni aku nak fokuskan Samurai Warrior versi yang lagi satu iaitu Sengoku Basara. Kedua-dua ini, Samurai Warrior dan Sengoku Basara merupakan video game yang diinspirasi daripada sejarah Jepun semasa The Warring State, which tiga samurai penyatu Jepun iaitu Nobunaga Oda, Hideyoshi Toyotomi dan Ieyasu Tokugawa. Cuma ada penambahan sedikit lah daripada segi karakter, event, senjata dan sebagainya lah. Tapi Sengoku Basara ni dia lagi epic lah daripada Samurai Warrior sebab bayangkan diorang berperang dengan superpower yang gila padu lah. Shingen Tangeda tunggang dua kuda lah apalah kan. Samurai Warrior kira level-level moderate lah kuasa-kuasa dia tu. Sengoku Basara ni dia up sikit. So untuk yang tak berapa tahu, kedua-dua game ni mempunyai siri animasinya yang tersendiri iaitu Samurai Warrior SP The Legend of Sanada yang memfokuskan kisah Yukimura Sanada dan abangnya Nobuyuki Sanada dan beberapa karakter lain lah dalam mengekalkan klan Sanada ni. Anime yang lagi satu iaitu Sengoku Basara The Samurai Kings, ini yang kita akan sembang pada hari ini. Anime Sengoku Basara ni mempunyai dua siri setakat ni, tapi video game nak ke arah yang kelima lah. Bukan dah 5 pun, latest Sengoku Basara 4 Sumeragi. Grafik makin nice of course, cuma karakter lama makin kurang muncul. Maybe ada sebab dia lah. Anime Sengoku Basara Samurai Kings diterbitkan pada tahun 2009 dan main protagonis untuk siri yang pertama ini adalah Sanada Yukimura, The Crimson Demon of War yang menggunakan dua batang spear. Kalau dalam Samurai Warrior, satu batang je. Satu lagi watak adalah Date Masamune, One Eye Dragon sebab mata dia tutup sebelah macam lanun kot. Gaya berlawanan dia berbeza daripada Samurai Warrior, which dalam Samurai Warrior dia menggunakan pistol dan pedang, tapi dalam Basara ni dia menggunakan 6 pedang, itu bila dia dah serius lah. Permulaan cerita untuk Sengoku Basara ni macam biasalah, diorang ni akan berlawan sesama diorang untuk dapatkan tanah jajahan dan kegemilangan diorang. Agenda Shingen hantar Sanada Yukimura untuk menyerang Yusuge Kenshin dan Shingen sendiri akan pergi menyerang Hojo Ujimasa. Tapi dalam perjalanan, Yukimura terjumpa Date Masamune dalam masa yang sama on the way nak tangkap Imagawa Yoshimoto. Tengah dua-dua ni berlawan, diorang dapat tahu yang Yoshimoto melarikan diri dengan dua imposter untuk mengelirukan pihak lawan lah. Tapi ketiga-tiga Yoshimoto ni dibunuh oleh Oda Nobunaga and the gang. So dengan kemunculan mengejut Oda Nobunaga ni, Shingen ambil keputusan untuk seek alliance dengan leader-leaders di seluruh Jepun untuk kalahkan The Demon King of Owari ni. Kira akan banyak berlakunya isu-isu, taktik, masalah dalaman maupun luaran dan yang pasti banyak penggunaan superpower yang ada untuk kalahkan Oda Nobunaga ni. The Demon King of Owari tamat untuk siri yang pertama. Siri kedua dimulakan macam biasa juga peperangan antara Date Masamune dan Sanada Yukimura, spesifiknya di Kawana Kajima. Untuk siri ini, main karakter bertambah lagi satu iaitu Maeda Keiji. Sebenarnya daripada siri satu lagi rasanya Keiji dianggap main karakter sebab dia macam banyak scene dan antara karakter yang beri impak besar kepada plot. Cuma siri kedua ni dia lagi besar daripada siri satu. Muncul pula Toyotomi Hideyoshi di mana kalau ikut sejarah sebenar, dia adalah anak buah Oda Nobunaga. Tapi dalam Sengoku Basara ni, siri pertama semua anak buah Nobunaga lesap. So dia merupakan leaders yang lain, orang baru tapi mempunyai matlamat yang sama macam Nobunaga, iaitu menyatukan satu Jepun di bawah satu pemerintahan. Lepas kekalahan Toyotomi Hideyoshi ni, leaders seluruh Jepun ambil keputusan mengekalkan keamanan bersama-sama. Tapi muncul pula Ishida Mitsunari, salah seorang anak buah Hideyoshi, untuk seek revenge ke atas Hideyoshi sendiri kerana Hideyoshi dibunuh oleh Tokugawa Ieyasu. Ni bukan dalam siri yang sama, dia produk daripada company yang berbeza, which entitled Sengoku Basara Judge N. So dalam sejarah sebenar memang akan ada peperangan besar antara dua pihak iaitu Eastern Army led by Tokugawa Ieyasu dan Western Army Ishida Mitsunari. So kedua-dua leaders ni seek alliance dengan semua leaders seluruh Jepun untuk join pihak diorang dan get ready untuk peperangan yang berskala lebih besar daripada dua peperangan sebelum ni. Cerita ni baru keluar 2014, 6 tahun lepas, so masih tak pasti sambungan dia akan keluar bila lah. So total untuk siri
Sengoku Basara Samurai Kings ada 26 episod dan Sengoku Basara Judge End ada 12 episod. So tak banyak pun, tapi best lah sebab dia adaptasi daripada video game which diinspirasi daripada sejarah Jepun itu sendiri. Harap satu hari nanti akan adalah video game macam ni yang berkaitan dengan sejarah Melayu yang sebenar, diterbitkan oleh orang Malaysia sendiri. Mesti feeling dia lain macam sikit kan, sambil main game, sambil kita mendalami sejarah Melayu, Hang Tua, Hang Jebat dan sebagainya. Rasanya itu sahaja untuk perkongsian hari ini. Kalau ada apa-apa kesilapan daripada segi fakta maupun lain-lain perkara, boleh komen di bawah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.